alat muzik tradisional bagi masyarakat Melayu. Okey. Baik, bagi alat muzik tradisional masyarakat Melayu, yang pertama kita akan tengok ni ialah angklung. Yang tadi. Jadi dia tidak jadi masalah sebenarnya, tak sepatutnya jadi masalah. Sebab kita ni satu rumpun. Ya. Dan oleh kerana kita satu rumpun, dia tidak boleh dibatasi dengan ada apa-apa apa nama permasalahan dari segi kebudayaan. Jumpa lagi guys, kali ini kita akan melihat betapa Malaysia mengklaim alat musik tradisional angklung adalah musik tradisional mereka. Terlihat bahwa dari pemimpin mereka terdahulu menganggap tidak ada masalah, karena kita ini serumpun. Oke guys, mari kita simak videonya. Tengok alat muzik tradisional bagi masyarakat Melayu. Okay. Baik, bagi alat muzik tradisional masyarakat Melayu, yang pertama kita akan tengok ni ialah angklung. Yang tadi. Alat muzik apa pula ni? Macam pertama kali je tengok ni. Alamak. Muzik apa ni? Okay, hai Ria. Hai cikgu. Apa yang Ria sedang asyik tengok ni? Ni cikgu, pertama kali cikgu saya tengok alat muzik yang macam ni cikgu. Oh, okay, Ria tak pernah tengok ni? Tak pernah cikgu. Okey, baiklah. Ria nak cikgu mainkan untuk Ria? Boleh. Okey, boleh. Cikgu cuba mainkan untuk Ria. Do, re, mi, fa, si. Wow, ada bunyilah cikgu. Ya. Yeah. Okay, kalau Ria nak tahu kan, dekat Malaysia ni kita ada banyak alat muzik tradisional. Apa namanya ni cikgu? Okay, nama alat muzik ni ialah angklung. Angklung. Wow, pasti ada banyak lagi alat muzik dekat Malaysia ni kan cikgu? Okay, betul Ria nak tahu? Nak. Okay. Jom. Terima kasih Ria. Sama-sama. Okay. Yang seperti Ria bagi tahu tadilah, okay, tajuk pelajaran yang kita akan belajar hari ini ialah alat muzik dan tarian tradisional masyarakat Malaysia. Okay? Dan apa yang cuba kita nak capai dalam pelajaran kita hari ini ialah supaya murid dapat senaraikan alat muzik dan tarian tradisional masyarakat di Malaysia. Seterusnya, okay, murid dapat menerangkan kepentingan menghargai keunikan budaya tempatan. Okey, baik, itulah dia standard pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Mungkin ada sedikit sambungan lagi untuk cikgu? Okay, Ria, di Malaysia ya, kita adalah sebuah negara yang istimewa. Kenapa saya katakan istimewa? Kerana penduduknya ada pelbagai kaum. Betul. Kita ada kaum Melayu, kaum Cina, kaum India, kan? Dan pelbagai kaum di Sarawak dan Sabah. Okey. Baiklah, yang pertama sekali kita akan tengok alat muzik tradisional bagi masyarakat Melayu. Okey. Baik, bagi alat muzik tradisional masyarakat Melayu, yang pertama kita akan tengok ni ialah angklung. Yang tadi Ria dan saya cuba mainkan kan. Okey, okay. Baik. Ialah angklung ni diperbuat daripada buluh yang diikat pada rangka yang disebut ancak. Ancak. Okey. So, angklung. Seterusnya kita ada gambus. Okey. Gambus diperbuat daripada jenis kayu keras seperti kayu pokok nangka. Alat muzik yang seterusnya ialah nafiri. Okey. Nafiri ni diperbuat daripada logam, lah geduk. Okey. Geduk. Okay, geduk merupakan sejenis gendang dua muka dan kedua-dua mukanya diperbuat daripada belulang lembu atau. Hello, my name is Jin Sin and this is the angklung. There are 32 pieces and each piece plays a different note. It's one of the Malaysia's traditional instruments and we like to play Edelweiss or Yuna. Bang,
daripada rakaman daripada Toy sendirilah bagaimana beliau juga berada di Korea untuk bagi sokongan lah juga promosi bagaimana negara Malaysia ini ada salah satu daripada alat muzik angklung walaupun asalnya dari Indonesia. Tapi kita kan serumpun. Yeah. Okay, 3, 2, 1, go! The results. I can confirm that with 15,110 participants, you have achieved. Chairperson.